السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والهادي إلى صراط مستقيم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. اللهم لك الحمد وإليك المستكى وأنت المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وقال نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: من لا يرحم لا يرحم. Pertama sekali saya mengucapkan terima kasih kepada seluruh pegawai tadbir Masjid Gor Nasik kerana menerima saya pada malam ini. Mudah-mudahan pertemuan kita, tuan-tuan, menjadi asbab kita dapat termasuk dalam golongan yang disebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, golongan yang mendapat naungan arasy Allah pada hari kiamat. Sebab besok di Yaumul Mahsyar, kesusahan yang tidak ada hujung, kesengsaraan yang tidak ada hujung. Jadi mudah-mudahan asbab pertemuan kita malam ini termasuk dalam golongan orang yang bertemu kerana Allah dan berpisah kerana Allah. Moga-moga apa yang dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu kita diterima berada di dalam golongan itu. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, malam ni kedatangan saya di masjid tuan-tuan bukan untuk saya mengajar tuan-tuan. Tak mungkin istilahnya seseorang yang buta ingin memimpin orang yang celik, seorang yang tak pandai, yang tidak ada ilmu ingin mengajar tuan-tuan yang lebih alim daripada saya. Cuma kedatangan saya pada malam ini hanya menghubungkan silaturahim, kerana di antara syafaat selain daripada syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di yaumul akhirah, ada lagi satu syafaat dipanggil syafaatul muslimin, syafaat orang Islam. Ini ada di dalam hadis yang disebutkan oleh Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi mudah-mudahan pertemuan kita ini menjadi asbab kita mendapat syafaat besok di yaumul akhirah. Kita dapat tolong-menolong di antara kita. Jika ada antara kita besok di yaumul akhirah yang dalam keadaan kesusahan, maka asbab pertemuan ini kita boleh bagi tahu dengan Allah. Kita boleh berdoa dan meminta kepada Allah, ya Allah, kami kenal hamba Allah itu dengan perkenalan kita yang walaupun tidak panjang dalam masa 1 jam ini, mudah-mudahan boleh menjadi alasan untuk kita meminta kepada Allah supaya kita yang susah di sana, jika saya susah tuan-tuan di sana, maka tuan-tuan boleh meminta kepada Allah, berdoa agar Allah keluarkan saya daripada tempat kesusahan dan kesengsaraan. Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, malam ini saya nak nasihatkan diri saya sendiri berkenaan satu perkara, iaitu tentang kasih dan sayang.
Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man la yarham la yurham." Siapa yang tidak ada sifat kasih, maka orang ini, kata Nabi, tidak berhak untuk mendapat kasih sayang Allah, tidak berhak untuk mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, kita hidup ni dengan kasih sayang Allah. Kita beribadat dengan kasih sayang Allah. Kita jangan sangka kita dapat buat baik ini sebab kita tahu. Kita jangan mendabik dada kita dapat buat ibadat dan datang masjid ini sebab kita tahu. Sebenarnya dengan rahmat daripada Allah. Kita jangan lupakan, tuan-tuan, tentang suratan amal kita di sebelah kanan dan suratan amal kita sebelah kiri. Kita tanya diri kita, sewaktu zaman muda kita di mana? Apakah kita di masjid 5 waktu sehari semalam? Sewaktu zaman remaja kita di mana? Apakah kita di masjid sehari 5 waktu sehari semalam? Apakah pada waktu itu kita tidak mengetahuinya tentang perkara ini? Tetapi dengan rahmat daripada Allah, maka Allah jentik hati kita, usik hati kita, lalu dipilih kita berada dalam rumah Allah. Dan kita harus bersyukur, tuan-tuan, kerana ramai lagi sahabat-sahabat kita yang Allah tidak panggil untuk berada di dalam masjid dan majlis ilmu. Apakah kawan-kawan kita ni tak tahu tentang hukum ini, tak tahu tentang kelebihan ini, tak tahu tentang faedah ini? Inilah yang Allah didik kita di dalam Al-Quran. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. Kita sentiasa meminta kepada Allah akan pertolongan daripada Allah, hidayah dan taufik daripada Allah. Jika tidak ada hidayah dan taufik daripada Allah, kita tidak akan mampu untuk angkat dua tangan kita melaksanakan takbiratul ihram. Kita tak akan mampu untuk gunakan mulut kita untuk berzikir dan ingat Allah. Kita tak akan mampu guna tangan kita untuk memegang mashaf Al-Quran yang ada di gobok-gobok itu, tuan-tuan. Jika tidak ada dengan hidayah dan taufik Allah, jika tidak ada dengan pertolongan daripada Allah. Dan kita jangan lupa tentang satu perkataan zikir yang biasa kita baca, la haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tak ada daya dan upaya untuk kita buat baik dan meninggalkan kejahatan, melainkan dengan pertolongan daripada Allah. Ini yang dikatakan i'anah. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, sebab itu apabila kita melihat kepada sejarah, tuan-tuan, kita melihat kepada sejarah yang mana Sayyidina Rasulina Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini mendidik kita dengan sifat kasih yang tinggi. Kita tak lahir lagi, tuan-tuan, tapi Nabi telah menangis untuk kita 1400 tahun yang dulu. Bagaimana peristiwa hijrah? Maka peristiwa hijrah ini berlaku dengan sebab kasih. Orang-orang Ansar, mereka tidak kenal orang-orang Muhajir, tetapi orang-orang Ansar menerima akan orang Muhajirin, tuan-tuan, dalam keadaan yang penuh dengan kasih sayang. Ada riwayat mengatakan orang-orang Muhajir tidak ada rumah, ditawarkan rumah kepada orang-orang Muhajir. Tidak ada pekerjaan, ditawarkan pekerjaan. Maka dengan sebab kasih yang besar inilah, maka terjadi beberapa perkara di Madinatul Munawwarah. Kalau kita lihat tentang kasih ini, tuan-tuan, satu hari seorang Muslim bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah,
kami yang duduk di Madinah ini tidak ada peluang untuk melakukan umrah seperti mana orang-orang Mekah. Seperti mana orang Mekah yang ada Baitullah, mereka boleh buat umrah setiap hari ya Rasulullah. Tapi kami tak boleh. Kami nak pergi ke Mekah ini terlalu jauh. Maka dengan sifat kasih dan sayang dan sifat rahimnya Allah Subhanahu wa ta'ala, Sayyidina Rasulina berdoa kepada Allah. Lalu hadis ini semua orang pernah dengar tuan-tuan. Ketika kita melakukan umrah, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Siapa-siapa yang mengambil wuduk dalam keadaan yang sempurna, lalu ia salat 2 rakaat di Masjid Quba, menyamai dengan 1 kali umrah. Maka ketika tuan-tuan bahagian ini dikurniakan kepada orang-orang Madinah, maka orang-orang Madinah berasa gembira. Ketika orang-orang Madinah pada waktu itu bertanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya sayyidi, ya habibi, ya nabiyina, orang-orang Mekah, mereka ada tempat yang mustajab untuk mereka meminta kepada Allah. Antaranya maqam Ibrahim, antaranya tuan-tuan Hajar Ismail, dan banyak tempat-tempat mustajab. Mereka mengadu dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah meminta kepada Allah dengan kasih dan sayang. Lalu Allah kurniakan kepada orang-orang Madinah, iaitu Raudah. Siapa-siapa yang berdoa di dalam Raudah, Nabi kata doanya dimustajabkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah yang dikatakan besarnya kasih, sehingga kan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Tidak sempurna iman seseorang kamu jika mana dia tak sayang saudaranya, dia tak sayang saudara seislamnya seperti mana ia menyayangi dirinya sendiri. Sebab itu tuan-tuan, Islam ini dia didik kita penuh dengan kasih sayang. Bagaimana Rasulullah tunjukkan kepada kita ketika pembukaan kota Mekah, Futuhul Makkiyah, tidak ada setitis darah pun yang jatuh di bumi Mekah, tuan-tuan. Tuan-tuan, orang-orang Mekah pada masa itu bukan menzalimi orang-orang Islam sedikit, tuan-tuan, terlalu zalim, sehingga kan keluarga Yasir mati syahid, sehingga kan Bilal bin Rabah ini diseksa, bekas-bekas badan dia penuh dengan cala bila, tuan-tuan. Ini pengorbanan sahabat-sahabat dengan agama. Kalau kita tanya diri kita, apa pengorbanan kita dengan agama Allah? Mana bekas-bekas, tuan-tuan, pada tubuh kita untuk kita tunjukkan kepada Allah kita mempertahankan agama Allah? Di mana calanya pada tubuh kita ni, tuan-tuan, tanda kita mempertahankan agama Allah. Tetapi besarnya sifat kasih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Rasulullah memaafkan seluruh kesalahan orang kafir Quraisy pada ketika pembukaannya kota Mekah. Inilah hebatnya kasih dan sayang. Inilah hebatnya, tuan-tuan, akan sifat kasih yang ditunjukkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah menangis untuk kita. Kasih Nabi bukan hanya di dalam dunia, tetapi kasih Nabi daripada dunia hingga akhirat. Sehingga kan seorang sahabat bertanya kepada Rasulullah, ya Rasulullah, besok di amal akhirah di mana aku akan mencari engkau ya Rasulullah? Rasulullah sebut kepadanya. Ini, tuan-tuan, Rasulullah nak bagi tahu kita tentang tanda kasihnya kepada kita. Rasulullah kata, cari aku 3 tempat ini. Yang pertama, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, cari aku besok dekat mizan. Nabi kata, ketika umatku berada di mizan, ketika itulah Nabi berada di sisi umatnya.
setiap kali umatnya itu dihisab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, hisab ini lama. Daripada maghrib ini tuan-tuan sehinggalah waktu Isya 8.30, kemungkinan saya berhenti awal lagi. Kita rasa lama tuan-tuan. Cuba kita bayangkan, daripada umur 15 tahun sehingga umur kita bertemu dengan Allah. Jika umur kita 70 tahun, berapa lamakah kita akan berdiri untuk dihisab oleh Allah Subhanahu wa ta'ala? Berapa lamakah kita akan dikira amal kita, yang baik dan yang jahat? Kita akan berdiri di hadapan Allah dan melihat kita akan dihisab satu-satu oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan pada ketika itu Nabi kata, jumpa aku dekat sana. Yang kedua, Nabi kata, jumpa aku di titian sirat. Ketika kita nak titian sirat, Nabi ada di hujung titian sirat, tuan-tuan. Apa Nabi buat? Apakah Nabi tengok umatnya jatuh dan terus jatuh, masuk dalam neraka Jahannam? Tidak. Ketika umatnya mula ingin meniti titian sirat, Nabi berdoa kepada Allah, Rabbi sallim ummati. Ya Allah, selamatkanlah umat aku. Setiap kali umatnya nak meniti titian sirat, Nabi ucapkan doa itu. Tuan-tuan, yang ketiga Nabi kata apa? Jumpa aku di Telaga Kausar. Tuan-tuan, apa yang dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa yang dapat minum air daripada Telaga Kausar, nescaya dia tidak akan haus buat selama-lamanya, khalidina fiha abada. Cumanya saya dan tuan-tuan kena berfikir, ketika kita di mizan, selamat tak kita? Ketika kita di titian sirat, lepas tak kita? Ketika kita melihat Telaga Kausar, kita ni dijemput tak untuk minum daripada air Telaga Kausar? Kenapa? Saya salat, benar. Saya tak tinggal salat, benar. Saya tak tinggal puasa Ramadan, benar. Saya tak tinggal bayar zakat, benar. Tetapi kita dah tinggalkan mengumpat belum? Kita dah tinggal maki orang belum? Kita dah tinggal ujub belum? Kita dah tinggal sombong belum? Nabi kata, tidak akan masuk syurga sekali-kali orang yang ada di dalam batinnya, hatinya sebesar zarrah kibir. Nabi cakap, takkan masuk syurga, Nabi kata, orang yang ada di dalam hatinya walau sebesar zarrah sifat sombong. Tuan-tuan, saya tanya diri saya dan tuan-tuan bertanyalah kepada diri tuan-tuan, selama kita hidup, berapa kalikah kita pernah tinggal sujud kepada Allah? Tuan-tuan, Iblis laknatullah, sekali saja dia tinggal sujud kepada Allah, lalu ia dikeluarkan daripada syurga. Dalam umur kita, berapa kali kita telah tinggal sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Sekali atau ribuan kali, ratusan kali. Dan apakah kita ini menyesal dengan apa yang telah kita buat, yang kita tinggalkan sujud kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Apakah orang yang telah meninggalkan sujud dengan Allah ribuan kali, ratusan kali, dijemput oleh Allah untuk masuk syurganya? Tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah, Iblis yang hanya sombong di dalam hidupnya sekali, wa ana khairum minhu, aku lebih baik daripada Adam AS, lalu Allah keluarkan daripada syurga. Tuan-tuan, apakah kita pernah sombong? Berapa ribu orang yang kita pernah rasa sombong dalam hati kita?
Kita memang tidak tinggalkan sembahyang. Sebab itu di antara apa yang disebut oleh ulama, antara untuk membina kasih dan sayang adalah jalan dia dengan salat jamaah. Kita alhamdulillah boleh salat jamaah tuan-tuan. Tetapi terbinanya salat jamaah itu kesannya, apakah terbinanya kasih antara kita? Apakah bertahun-tahun kita salat jamaah tetapi masih lagi kita tidak boleh buang perasaan benci dalam diri kita? Tuan-tuan, Nabi tak ajar kita membenci orang lain tanpa syarat. Nabi tak ajar kita membenci saudara Islam kita yang lain tanpa tuntutan agama. Sifat kita, tuan-tuan, hati kita masih dalam keadaan yang penuh dengan kekotoran, penuh dengan dosa dan maksiat. Nabi sebut kepada kita, innama bu'istu liutammima makarimal akhlaq. Nabi kata bahawasanya aku diutuskan bagi menyempurnakan kemuliaan akhlak, tuan-tuan. Walaupun kita ilmu banyak, tapi boleh tak kita jadi orang baik? Allah tak nilai seseorang itu dengan ilmu yang banyak. Sebab ada hadis, orang alim ini akan masuk neraka dahulu daripada orang Yahudi dan Nasara 300 tahun. Yahudi dan Nasara, orang kafir tak masuk lagi, tuan-tuan. Tetapi orang yang ada ilmu ni terdahulu diseksa oleh Allah, diazab oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang Allah minta, yang Allah didik kita jadilah orang baik. Kalau ada ilmu, biarlah ilmu ni dapat bimbing kita jadi orang saleh. Kalau kita ada harta, biarlah harta ini dapat bimbing kita jadi orang saleh. Kalau kita ada pangkat, biarlah pangkat ini jadikan asbab kita jadi orang saleh. Tuan-tuan, kita ni wa asal balik asil, tuan-tuan. Masa kita datang dulu tak ada satu ilmu pun yang ada pada kita. Mak kita ajar kita, ayah kita ajar kita tentang ilmu dunia dan ilmu hidup. Kemudian kita mula belajar akan ilmu syarak. Ketika kita bodoh dulu, tuan-tuan, kita tak pernah membodohkan orang lain. Ketika kita bodoh dulu, kita tak pandai nak cari aib orang lain. Ketika Allah mula kurniakan kepada kita ilmu yang sedikit, kita mula bodohkan orang lain, kita mula cari salah orang lain. Ketika kita tak tahu dulu, tuan-tuan, kita akan cari salah kita. Saya tak tahu, saya tak tahu, saya tak tahu. Tetapi Allah kurniakan kepada kita ilmu yang sedikit baru, tuan-tuan. Kita mula sibuk cari orang lain, cari salah orang lain, cari aib orang lain, sehingga kita mula lupa untuk cari aib kita sendiri. Sebab itu Nabi pesan kat kita, apabila Allah menghendaki hamba-Nya akan kebaikan, Allah nak jadikan kita orang baik, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Faqahahu fid din. Allah kurniakan kepada kita tentang kefahaman hukum hakam agama. Allah berikan ruang kepada kita, dikurniakan kepada kita ilmu. Apa guna ilmu ni, tuan-tuan? Untuk jadi orang hebat ke? Tak. Allah bagi kita ilmu supaya kita ni tahu mana salah, mana betul. Bukan ada ilmu supaya kita bermegah dengan ilmu kita, kita tunding jari ke sana dan kemari. Ini bukan kehendak Allah. Ini bukan sifat ulama. Tidak ada, tuan-tuan, sejarah meriwayatkan tentang a'immatul arba', Imam Syafi'i, Hanafi, Maliki, Hambali, menyalahkan di antara satu sama lain. Mereka lebih berlapang dada. Inilah sifat ataupun awsaful ulama. Kenapa, tuan-tuan? Sebab orang alim ini kata Allah Subhanahu wa taala, innama
yakhshallaha min ibadihil ulama. Makin ada ilmu dia, semakin dikurniakan kefahaman tentang agama, dia makin takut dengan Allah. Dia mula hampir dengan Allah. Kita tuan-tuan, kalau takutkan makhluk, kita akan lari. Kita takutkan harimau, kita lari. Kita takutkan ular, kita lari. Tetapi seorang hamba Allah yang takutkan Allah, tanda ataupun sifat orang yang takutkan Allah, semakin dia takut, semakin dia dekat dengan Allah. Kita tanya diri kita, aku ni semakin dekat atau semakin jauh? Tanya diri kita, aku ni semakin dekat atau semakin jauh dengan Allah? Tuan-tuan, Allah ni sayang kita. Allah berikan kita petunjuk, petunjuk dan terus petunjuk. Sayangnya Allah, Allah tak terus kiamatkan dunia ni, tapi Allah bagi tanda kiamat. Sayangnya Allah, Allah tak matikan kita terus, tetapi dia bagi tanda yang kita ni hampir kepada kematian. Apa dia tuan-tuan? Tanda hampirnya kiamat itu disebut oleh Nabi SAW. Antaranya, apa kata Nabi? Anak-anak mula menjadi tuan. Kita tengok tuan-tuan, anak kita sekarang, kita dengar cakap anak atau anak dengar cakap kita. Zaman kita kecil dulu, kita dengar kata mak dan ayah kita. Tapi zaman ini, zaman kita kena dengar kata anak-anak kita. Kita kena dengar kata cucu-cucu kita. Dan apa yang berlaku sekarang adalah tanda yang disebut oleh Nabi bahawa kiamat ini telah hampir. Apa yang Nabi kata lagi? La yatruku minal Quran illa rasmuhu. Tidak tinggal daripada Quran, tinggal resam sahaja. Akhir zaman ini tuan-tuan, dah ramai orang tak pandai baca Quran. Orang dah tak tahu baca Quran. Dan Al-Quran yang berada di gobok-gobok di almari-almari masjid ini, tuan-tuan, telah lama tidak disentuh oleh seorang Muslim. Kalaulah Quran ini boleh bercakap, mereka akan berkata, kenapa tinggalkan kami? Saya tanya tuan-tuan, hari ini kita dah pegang Quran belum? Semalam kita pegang tak Quran tuan-tuan? Minggu ni berapa kali kita pegang Al-Quran? Jikalah mereka ini, tangisan mereka kita boleh dengar tuan-tuan, mereka sedang menangis menantikan sentuhan-sentuhan kita. Mereka menangis kerana mereka telah mula dilupakan oleh orang Islam sendiri. Kita mula lupakan Al-Quran. Tuan-tuan, satu hari ada satu orang hamba Allah, selepas daripada saya kuliah tuan-tuan, dia datang jumpa saya, dia peluk saya, menangis di bahu saya sampai basah baju saya tuan-tuan. Dia kata, "Pak Ustaz, boleh tak doakan saya?" "Kenapa bang?" "Umur saya dah 60 dah Ustaz, tapi saya tak pandai baca Quran Ustaz. Tolonglah doakan saya. Semoga sebelum saya mati, saya berpeluang untuk membaca ayat Allah dengan mulut saya sendiri Ustaz. Tolonglah." Tuan-tuan, sebab itu apabila kita ini dikurniakan ilmu oleh Allah, kita jadilah orang yang paling takut kepada Allah. Kerana orang-orang yang mulia pada sisi Allah adalah orang yang takwa dengan Allah. Inna akramakum indallahi atqakum, kata Allah. Sesungguhnya orang yang paling mulia di kalangan kamu pada sisi Allah
adalah orang yang paling takut dengan Allah. Tuan-tuan, cuba kita hisap diri kita masing-masing. Banyak mana amal saleh kita ada? Ustaz, saya alhamdulillah, saya buat baik, saya ada sedekah jariah, saya ada itu dan sebagainya. Saya tanya diri saya tanya tuan-tuan, bila kita berhenti kata orang? Bila kita berhenti dengar keburukan orang? Kenapa Ustaz cakap macam ni? Tuan-tuan, ni pesan Nabi. Siapa-siapa yang membuka aib orang lain dan mendengar aib orang lain, daripada saat itulah amal salehnya dihilangkan oleh Allah, lalu diberikan kepada orang yang dia buka aib itu. Tuan-tuan, dalam tahun ni bersih tak telinga kita dari dengar kesalahan orang lain? Dalam tahun ni bersih tak mulut kita daripada kita berkata keburukan orang lain? Jika tak bersih tuan-tuan, bermakna kalau umur kita 60, bermula hari itu amal saleh kita telah selesai. Jika tak ada amal saleh kita, tuan-tuan, di mana tempat kita di akhirat? Kalau tak ada amal saleh kita, di mana tempat kita di akhirat? Kita sangka amal saleh kita masih ada. Tuan-tuan, Nabi sebut dalam hadis tentang orang hasad. Nabi kata, hasad ni dia memakan amal saleh seperti mana kayu yang kering dimakan oleh api, satu pun tak tinggal. Bilakah kita berhenti daripada hasad dengki sesama Islam? Saya berkuliah tuan-tuan di Selangor. Saya cakap dengan orang masjid, kita dalam satu masjid pun masih bergaduh tuan-tuan. Yang bergaduh ini orang semayang. Yang bergaduh ini, yang kata di belakang-belakang ini orang baca Quran. Tuan-tuan, kita memang salat, tetapi salat kita ini bertepatan tak seperti yang dikehendaki oleh Allah. Ini bukan cerita isu itu tuan-tuan. Saya tak cerita isu di antara jamaah bergaduh. Yang saya nak bangkitkan tentang ayat Allah ini, inna salata tanha anil fahsya'i wal munkar. Semayang itu dapat cegah fahsya, keburukan dan kejahatan. Macam mana orang yang dah semayang 5 tahun tapi tak tertegah fahsya dan munkar? Bagaimana orang yang dah salat 40 tahun tetapi tidak tertegah padanya fahsya dan munkar? Bagaimana orang yang dah solat 70 tahun tetapi tidak tertegah dalam diri dia fahsya dan munkar? Apakah kita lupa tentang satu hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi kata, lepas solat saja seorang malaikat akan ambil semayang seseorang itu, lalu diangkat ke langit. Jika tak diterima salat itu, dia akan pulangkan salat itu kepada empunyanya, seperti mana kain buruk yang dilemparkan kepada empunyanya. Lalu saya tanya dengan diri saya, kalau saya tak boleh jadi orang baik, sembahyang saya ni Allah terima ke? Jika salat yang saya buat ini diterima oleh Allah, nescaya saya akan dapat bahagian yang disebut oleh Allah, innas salata tanha anil fahsya'i wal munkar.
Tuan-tuan, ini kalam Allah, bukan kalam saya. Takkan Allah tipu kita, tuan-tuan? Allah berkata kepada kita, semakin kita salat, semakin kita jadi orang saleh. Takkan kalam Allah tak benar? Jadi yang tak benar itu siapa? Kita. Yang salah itu siapa? Kita. Yang tak betul itu siapa? Kita. Jadi kita bersihkan kesalahan kita. Sebab kita dah tak ada masa, tuan-tuan. Kita semua berada di umur, di ambang kematian. Tuan-tuan, jika kita tak berubah daripada sekarang, kita termasuk dalam golongan orang yang rugi, tuan-tuan. Kita semayang bertahun-tahun tapi tidak diterima oleh Allah. Kita puasa tahun-tahun tapi puasa kita tak diterima oleh Allah. Kita pergi umrah, habis duit kita, tetapi umrah kita ditolak oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, kerana perkara-perkara yang menjadikan amalan kita ini dihapuskan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan yang saya kasih sekalian, antara perkara untuk kita membina ukhuwah ini, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi kata tentang hak seorang muslim atas muslim yang lain. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Hak seorang muslim terhadap seorang muslim yang lain, Nabi kata ada 6. Pertama, apabila engkau bertemu, ucapkan salam. Nabi pesan dekat kita, tuan-tuan. Nabi pesan sungguh-sungguh dekat kita, jangan tinggalkan salam. Tuan-tuan, dah berapa lama kita tinggalkan memberi salam? Antara hadis yang pertama, tuan-tuan, kalau tak silap saya, selepas hijrahnya Nabi sallallahu alaihi wasallam di Madinah, Nabi pesan kepada orang Islam di Madinah 4 perkara. Pertama, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Sebarkan salam, hubungkan silaturahim, bagi makan. Yang keempat, bangun malam, Nabi kata. Tuan-tuan, saya tanya diri saya, tuan-tuan tanya diri tuan-tuan, bilakah kita lakukan 4 perkara ni? Bilakah hari terakhir kita bagi salam? Bilakah hari terakhir dalam hidup kita, kita jumpa orang, Assalamualaikum? Saya tanya diri saya, tuan-tuan tanya diri tuan-tuan. Tuan-tuan, ada tak kita telah memutuskan silaturahim? Tuan-tuan, dosa, tuan-tuan. Kita putuskan silaturahim ni dosa. Lagi-lagi jika hubungan itu hubungan darah kita. Kita putuskan silaturahim dengan abang kita, kakak kita, adik kita. Kenapa, tuan-tuan? Sebab dunia ke? Sebab tanah ke? Sebab harta pusaka ke? Kita sanggup putuskan silah kita. Apakah Nabi tak pernah ajar kita untuk memaafkan orang lain? Tuan-tuan, kita baru berselisih tentang tanah aja, tuan-tuan. Kita dah putus silaturahim. Nabi tengok dengan mata Nabi sendiri tentang umatnya dibunuh di hadapan mata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketika Futuhul Makkiyah, Nabi boleh memaafkan akan golongan yang membunuh umatnya. Boleh tak kita kata kita orang baik? Tuan-tuan, syurga ni untuk orang baik-baik je. Orang yang putuskan silaturahim, dia tak boleh masuk syurga walaupun semayang dia banyak. Orang yang mengumpat ni, dia tak boleh masuk syurga walaupun dia puasa Senin Khamis, hari putih, puasa Muharram, puasa Zulhijjah.
tapi dia masih lagi umpat orang, masih lagi ada hasad di dalam hatinya, dia tak boleh masuk syurga. Carilah jalan tuan-tuan untuk kita dapat masuk syurga, supaya kita di sana dalam keadaan yang baik. Dunia ni sekejap aja tuan-tuan, sekejap. 80 tahun matilah kita, 70 tahun matilah kita. Tapi kalau kita mati, apa kehidupan kita besok di akhirat? Seperti mana yang Nabi sebut dalam hadis, jika Allah nak kita jadi orang baik, faqahu fid din wa zahadahu fid dunya, Allah zuhudkan kita pada dunia. Kita tak tamak dengan dunia ni tuan-tuan. Saya tanya diri saya dan tuan-tuan tanyalah diri tuan-tuan, selama kita hidup ni yang kita kejar apa? Kita tak habis kejar dunia ni tuan-tuan, tak habis tuan-tuan. Ketika kita mula sibuk kejar dunia, kita telah tinggalkan akhirat kita. Sekarang tuan-tuan, kita ni tengah berjalan pergi ke akhirat, bukan kita undur, tak. Benda undur ni benda dunia. Kita sedang berjalan ini, berjalan menuju kepada akhirat. Saya, tuan-tuan, semua tengah pergi ke liang lahat. Tapi apa yang kita ada tuan-tuan? Apa yang kita ada nak bawa balik ke liang lahat ni? Tuan-tuan nak bawa balik duit, duit tak bawa tuan-tuan. Nak bawa balik rumah, rumah tak bawa tuan-tuan. Nak bawa balik kereta, kereta tak bawa tuan-tuan. Berapa banyak amalan kita yang sedang kita kumpulkan untuk kita balik menuju ke liang lahat. Allah sebut dalam Quran, alhaakumut takasur hatta zurtumul maqabir. Celakalah orang yang sibuk kumpul dunia, cari dunia, daripada muda sampai umur tuanya, hatta zultumur maqabir, sampailah masa orang bawa badan dia, jasad dia masuk liang lahat. Dia tengok kanan dia, ketika saat sakaratul maut, apa kata Nabi SAW? Ketika roh ini melalui dua anak mata dan sebelum ia dicabut daripada ubun-ubun kita, ketika itu tuan-tuan, kita ditasawurkan tentang amalan kita sepanjang hidup kita. Ketika roh lalu dekat mata tuan-tuan, kita tengok kanan kita, mana amal soleh aku ya Allah? Kita tengok kosong tuan-tuan, sebab kita masih tak berhenti mengumpat lagi. Tuan-tuan, tak puas ke kata orang? Tuan-tuan, tak puas ke kita dengar keburukan orang? Tak puas ke kita tengok kesalahan orang? Besok dekat padang mahsyar, semua orang akan tengok kesalahan kita. Semua orang akan saksikan kesilapan kita. Tuan-tuan, kita mungkin lupa kejahatan dan maksiat yang pernah kita buat, tapi Allah tak pernah lupa tuan-tuan. Allah tak pernah lupa kejahatan kita. Walaupun jahat itu bermula daripada hati kita, besok semua orang akan tengok silap yang pernah kita buat. Tak pernahkah kita rasa takut dengan Allah? Semua orang akan tengok salah kita. Macam ni rupanya Ustaz Ahmad Rizal,
Semua orang akan tengok aib saya, tuan-tuan. Semua orang akan tengok aib saya daripada umur saya 15 tahun sehingga umur saya hampir 60 tahun. Tuan-tuan akan saksikan aib saya. Tetapi jika mana dalam dunia ini kita mula berhenti dan takut agar aib kita dipertontonkan oleh Allah kepada seluruh manusia, ketika itulah kita mula tadah tangan dengan Allah. Allahumma astur lana uyubana bisitrikal jamil fid dunya wal akhirah. Allahumma astur lana uyubana bisitrikal jamil fid dunya wal akhirah. Ya Allah, tutuplah aib-aib kami ya Allah dengan tutupan keelokan-Mu di dunia dan di akhirat ya Arhamar Rahimin. Cara mana kita minta Allah tutup aib kita? Iaitu dengan kita bertaubat pada Allah, minta ampun dengan Allah, minta Allah ampunkan dosa kita sebelum kita balik menemui Allah Subhanahu wa ta'ala. Tuan-tuan, masa tak lama pun, apa yang berlaku sekarang tentang tanda qiyamah itu, tuan-tuan, apa yang terjadi dekat kita, Allah tunjukkan tentang zaman ini, zaman akhir. Orang cerita pasal Dajjal, orang cerita pasal Imam Mahdi. Tentang perasaan tak? Negara-negara Arab yang dulunya padang pasir yang kering, sekarang dah hijau. Kita pergi Mekah, pergi Madinah, dah hijau, tuan-tuan. Daripada Jeddah nak sampai Masjid Haram dah hijau. Kan Nabi cakap dalam hadis, betul tak, tuan-tuan? Di antara tanda kiamat, Nabi kata padang pasir yang kering tumbuh rumput-rumput yang hijau. Nabi kata dah nak kiamat, kata Nabi. Tuan-tuan, saya buat haji tahun 90-an. Masa tu pokok di Arafah, tuan-tuan, baru besar ibu jari. Tahun 90 tu, tuan-tuan, pokok di Arafah itu baru besar ibu jari. Sekarang dah boleh tempat berteduh, tuan-tuan. Tahun 90, sekarang 2022. Berapa puluh tahun, tuan-tuan? 32 tahun. Dulu kita tak nampak benda ni, tuan-tuan. Setelah 32 tahun kita melihat di jalan-jalan adanya rumput-rumput seperti mana tanah Melayu. Ketika kita tengok rumput-rumput itu, padang-padang ragut, gembala-gembala kambing di padang-padang pasir telah ada padang-padang ragut tersendiri. Apa perasaan kita melihat keadaan itu? Ketika Allah tunjukkan kepada kita, apa rasa kita, tuan-tuan? Ataupun kita tak rasa apa-apa? Biarlah, nak hijau pun, nak ada pokok besar pun, lantaklah, biarlah kamu. Tuan-tuan, antara hati yang keras, kata Nabi, iaitu apabila datang pengajaran daripada Allah, kita tak ada rasa apa-apa. Masalah dia begini, ketika bumi ini hampir nak dimusnahkan oleh Allah, kita dah berubah belum? Sayang, tuan-tuan, dunia nak hampir dikiamatkan oleh Allah, kita masih mengumpat lagi. Dunia nak dikiamatkan oleh Allah, kita masih membenci sesama Islam lagi. Dunia nak dikiamatkan oleh Allah, kita masih putus silaturahim antara adik-beradik kita lagi. Dunia nak dikiamatkan dah oleh Allah, tetapi kita masih lagi
tidak boleh berubah menjadi orang yang saleh. Rugi kita tuan-tuan, rugi kita. Tuan-tuan, apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila Allah menghendaki kita jadi orang baik, wa bassarahu uyubahu, kita sentiasa dapat melihat aib kita. Saya dapat tengok kesalahan saya. Saya kena periksa salah saya. Aku ni dah macam mana? Aku dah boleh jadi orang baik tak? Aku dah berubah belum? Aku dah taubat belum? Dekat sana tak ada siapa boleh tolong kita tuan-tuan. Besok dah masuk liang, kita jangan harap kawan-kawan kita tolong kita. Saya tanya diri saya, tuan-tuan tanyalah diri tuan-tuan, kita pernah kehilangan kawan? Berapa kali kita doakan untuk kawan kita? Kita pernah kehilangan kawan kita tuan-tuan. Kita pernah kehilangan mak dan ayah kita. Mak saya dah tak ada tuan-tuan, ayah pun tak ada. Tapi saya tanya diri saya dan saya tanya tuan-tuan, apakah hari-hari kita sedekahkan Fatihah untuk mak ayah kita? Besok kalau kita buat demikian kepada mak dan ayah kita, boleh tak kita dapat benda yang sama? Kita dapat perkara yang adil daripada anak-anak kita. Sebab itu tuan-tuan, hari ini saya menyerulah diri saya dan saya menyerulah seluruh keluarga saya, dan juga saya menyerulah kepada sekalian yang hadir pada malam ini. Kita berusahalah menjadi orang yang baik, kerana tak rugi pun menjadi orang yang baik. Jika kita telah solat, jadilah orang yang solat yang baik. Jika kita telah puasa, jadilah orang yang telah berpuasa yang baik. Jika kita telah baca Quran, jadilah orang yang membaca Al-Quran yang baik. Jika kita telah berzikir, jadilah orang yang berzikir yang baik. Kerana kita berharap dengan Allah, biar akhir hayat kita, agar kita ni diterima sebagai orang baik. Perasan tak tuan-tuan, masa orang angkat jenazah kita, jadi di Terengganu ni tak tahu, tapi di Selangor tuan-tuan, ada sebahagian tempat, bila kita angkat jenazah, imam akan tanya, apa khabar ini mayat? Semua jamaah akan kata baik. Dia tanya lagi, nak pastikan lagi tuan-tuan, apa khabar ini mayat? Seluruh jamaah jawab baik. Dia tanya lagi, apa khabar ini mayat? Seluruh jamaah jawab baik. Tapi yang kita fikirkan, benarkah kita baik pada sisi Allah? Dan saya serulah diri saya, Allah masih lagi bagi kita masa ini tuan-tuan untuk berubah menjadi hamba-Nya yang baik. Saya berusaha untuk jadi orang baik. Saya seru isteri dan anak-anak saya, jadilah orang baik. Kerana Allah sayang dan Allah muliakan orang-orang yang baik. Sebab itu kita berharap dengan Allah, mudah-mudahan semasa hidup ini kita dapat jadi orang baik. Mudah-mudahan kita dapat mati dalam keadaan yang baik, iaitu mati yang diakhirkan dengan husnul khatimah. Pada akhir kuliah saya ini tuan-tuan, saya mengingatkanlah diri saya, jika kita nak mati yang baik, janganlah lupa kita berdoa untuk dapat mati yang baik. Kerana hidup selepas matilah adalah hakikat kehidupan. Hidup dalam dunia ni sekejap, sakit dalam dunia ni sekejap, tetapi sakit di akhirat ini adalah sakit yang hakikatnya,
yang tidak akan berhenti sakitnya. Tapi kalau kita dapat mati yang baik, mati dalam keadaan kita boleh mengucap 2 kalimah syahadah, mati dalam keadaan husnul khatimah, kita akan dikurniakan kebaikan khalidina fiha abada. Tuan-tuan, saya tinggalkan kepada tuan-tuan beberapa perkara. Yang pertama, tuan-tuan jangan tinggalkan ayat daripada suratul Hash, iaitu hujung ayat law anzalna hadzal qur'ana ala jabalin, ayat yang terakhir. Huwallahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asmaul husna yusabbihu lahu ma fis samawati wal ard wa huwal azizul hakim. Kita bacalah waktu maghrib dan waktu subuh. Mana tahu tuan-tuan, kita baca lepas subuh, siang itu kita meninggal. Apa yang dijanjikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siapa yang beramal dengannya, jika dia mati pada hari itu, dikira sebagai orang yang mati dalam keadaan yang syahid. Tuan-tuan, kita tak tahu kematian kita bila. Kita baca lepas subuh, kita keluar rumah, mana tahu tuan-tuan, kita keluar rumah hari itu, tiba-tiba siang itu kita mati. Tuan-tuan, kemudian sampai waktu maghrib, kita baca lagi tuan-tuan 3 kali. Mudah-mudahan, mana tahu malam ni kita tidur. Saya tak tahu tuan-tuan, dan tuan-tuan pun tak tahu. Mungkin malam ini adalah tidur kita yang terakhir. Tidur kita yang terakhir, dan kita tidur, kita terus menghadap hadrah Allah subhanahu wa ta'ala. Tetapi jika kita masih lagi tidak meninggalkan kejahatan dan kemaksiatan, apa peluang kita lagi? Tetapi Nabi ni sayang kita, lalu Nabi tinggalkan kita perkara ini. Jangan tinggalkan tuan-tuan. Kedua, jangan tinggalkan sayyidul istighfar setiap hari, waktu maghrib, waktu subuh. Apa kata Nabi sallallahu alaihi wasallam? Siapa yang membaca sayyidul istighfar, jika hari itu dia mati tuan-tuan, nescaya diharamkan jasadnya daripada api neraka Allah. Kita usaha tuan-tuan, tuan-tuan carilah sayyidul istighfar ini. Cari, tuan-tuan bacalah maghrib, subuh. Kalaulah hari itu kita mati tuan-tuan, hari itu kita mati, kita minta badan kita tidak disentuh oleh api neraka Allah subhanahu wa ta'ala. Dengar senang, tetapi nak beramal dan istiqamah dengannya adalah perlunya hidayah dan taufik dan pertolongan daripada Allah. Dan salah satunya tuan-tuan, sebelum saya tinggalkan tuan-tuan, kita amal saleh kita dah banyak habis. Banyak dah habis. Kita bergaduh, kita hasad, kita mengumpat. Kita cuba kumpul balik, kita cuba himpun balik. Saya nak ajak saya, tuan-tuan, apa Nabi kata kat kita, apa Nabi pesan kat kita. Ini adalah yang terakhir daripada saya. Nabi kata, siapa yang salat ba'diyah isya 4 rakaat, menyamai dengan orang yang salat pada malam Lailatul Qadar. Siapa yang semayang sunat ba'diyah isya 4 rakaat, menyamai dengan orang yang beribadah pada malam Lailatul Qadar. Mulai malam ni tuan-tuan, kita himpunlah. Setiap malam dapat ibadah 83 tahun, 83 tahun, 83 tahun, 83 tahun. Lalu kita menangis di hadapan Allah. Ya Allah, aku berusaha untuk menghimpunkan amal saleh ini. Mudah-mudahan dengan amal saleh yang aku baru nak himpunkan ini, ya Allah, jikalah aku mati, terimalah amal saleh. Dan kita berhentilah membuat perkara yang menjadi asbab amal saleh kita ini dihilangkan
oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi tuan-tuan, saya rasa cukup setakat ini pertemuan saya dengan tuan-tuan. Dan tuan-tuan yang tak akhir, tuan-tuan tolong doakan saya, isteri, anak-anak saya, menantu saya, cucu saya, supaya kami dapat jadi orang baik. Kami dapat hidup seperti mana orang baik, mati di kalangan orang-orang baik, dan hidup selepas kematian kami di kalangan orang-orang baik. Itu yang pertama. Yang kedua, saya minta semua orang doakan saya agar madrasah kami, saya ada 3 madrasah tuan-tuan, 2 di Selangor dan 1 di Kuala Terengganu ini. Di Kuala Terengganu, iaitu di Kampung Gemuruh sebelah Petron yang baru. Dan itulah madrasah kami yang sedang kita bina. Baru 8 bulan kalau tak silap saya. Dan alhamdulillah sekarang ini telah terbinanya surau, tapi kami panggil masjid tuan-tuan. Dia surau sebesar 11,000 kaki persegi dan hampir proses pembinaannya 80%. Tuan-tuan tolong doakan saya. Kenapa perlu minta doa tuan-tuan? Sebab saya buat sekolah, buat madrasah, saya nak bantu orang lain. Saya buat tak macam orang lain. Kenapa saya cakap macam tu? Madrasah saya yang di Selangor ada 2. Satu berumur 24 tahun dan satu peninggalan almarhum orang tua saya yang berumur 40 tahun. Almarhum orang tua saya mungkin sebahagian tuan-tuan kenal, iaitu almarhum Ustaz Ghazali bin Hasbullah. Itulah almarhum orang tua saya. Dari 11 tahun dia telah tinggalkan kami, dan saya yang teruskan madrasah itu sekarang ini. Kenapa saya perlu doa tuan-tuan? Sebab sepanjang umur madrasah ini, saya tak ambil apa-apa yuran daripada pelajar kami. Saya tak ambil yuran makan, minum, api, air. Hatakan mereka lanjutkan pelajaran ke luar negara, kami yang tanggung mereka sebahagiannya sehingga akhir, sehingga habis, dan kami tak minta apa-apa balasan pun. Sebab apa Ustaz buat macam tu? Sebab saya nak jadikan inilah amal saleh kami. Sebab ramai umat Islam tuan-tuan yang tak tahu baca Quran. Ramai umat Islam, anak-anak kita tuan-tuan, yang tak pernah sentuh Quran. Kami tak jadikan orang, madrasah kami tak melahirkan orang alim, tak. Saya tak ada niat nak lahirkan orang alim. Sebab kami tak mampu dan kami tak ada tenaga yang cukup. Saya minta dengan Allah, ya Allah, tolonglah jadikan pelajar kami ni orang baik, cukuplah ya Allah. Tolonglah jadi mereka ni orang baik, cukuplah ya Allah. Kalau mereka sebagai seorang anak, jadilah mereka ni anak yang baik, anak yang boleh hormat mak ayah, anak yang baik, jiran yang baik, seorang ayah yang baik. Walaupun mereka ni tak alim, tak apalah. Itu je niat saya. Tuan-tuan tolong doa insya-Allah. Dan doakan madrasah kami, insya-Allah pada hujung bulan 12 saya akan buat camp cuti sekolah tuan-tuan di madrasah saya. Sebenarnya camp ini terhenti hampir 2 tahun sejak Covid baru ni kami tak buat, dan kami telah buat camp ini hampir 13 kali. 13 tahun dah kami buat sebelum daripada Covid. Alhamdulillah pada tahun ini insya-Allah kemungkinan besar kami akan buat program di sekolah ini, iaitu pada 17 hingga 24 hari bulan 12 insya-Allah. Orang kan tanya dengan saya, Ustaz, macam mana bayaran untuk camp cuti sekolah itu? Saya tak minta 1 sen pun tuan-tuan. Jika ada tuan-tuan ada anak, tuan-tuan bolehlah datang hantar anak tuan-tuan ke madrasah kami, sama-sama dengan kami, untuk kita tarbiyah diri kita masing-masing untuk jadi anak yang baik, untuk jadi orang baik. Makan macam mana Ustaz? Kami masakkan,
Tidur macam mana Ustaz? Kami ada asrama 3 tingkat. Selagi kami boleh tampung pelajar-pelajar ni, kami terima. Kami terima. Bawalah toto tuan-tuan, bawalah peralatan untuk tidur. Kami tak siapkan yang baik untuk mereka. Mereka boleh bangun malam, mereka boleh semayang jamaah, mereka boleh semayang sunat hifzil iman, sunat awabin, mereka boleh baca Quran sama-sama dengan kami. Maka itu saja dalam masa seminggu ni yang kami dapat berikan. Dan adalah beberapa pakar-pakar motivasi yang kami cuba sediakan semampu-mampu saya, tuan-tuan. Jadi saya minta tolong tuan-tuan doakan apa yang saya buat bertahun-tahun ini dimudahkan urusan oleh Allah. Tuan-tuan, kerja ni berat, amanah Allah ni berat. Satu hari orang bertanya kepada saya, Ustaz buat macam ni Ustaz orang kaya ke? Tak. Saya bukan orang kaya, tuan-tuan. Saya tak ada apa-apa aset. Saya tak ada petropam, saya tak ada sawit, saya tak ada apa-apa perniagaan. Tapi inilah yang Allah berikan kepada saya untuk teruskan kerja ini. Sebab ini harapan saya. Tuan-tuan tolong doa supaya apa yang saya buat ini dapat istiqamah, sehingga kan saya hembuskan nafas saya yang terakhir dengan melakukan kerja ini dalam keadaan yang ikhlas. Wa akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, kami tadahkan dua tangan kami, ya Allah. Kami bermohon ke hadrah-Mu, ya Zal Jalali wal Ikram. Jadilah kami hamba yang baik, ya Allah. Ya Allah, jadikanlah kami di kalangan hamba-hamba-Mu yang baik, ya Allah. Ya Allah, kami sedang berusaha untuk menjadi hamba-Mu yang baik, ya Allah. Walaupun jatuh bangun kami, ya Arhamar Rahimin, tetapi kami mohon kekuatan daripada Engkau, ya Allah, supaya istiqamahkan kami untuk jadi hamba yang baik, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, jika dalam keadaan kami bermujahadah dan mencuba untuk menjadi hamba-Mu yang baik, maka Engkau panggil kami, ya Arhamar Rahimin. Tolonglah ampunkan setiap kesalahan kami. Terimalah amal saleh kami yang sedikit ini, ya Allah, agar kami dapat menemui Engkau dalam keadaan reda birreda. Engkau reda kami, ya Arhamar Rahimin. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, jadikan sakibaki umur kami yang kami sendiri tidak tahu akan bilakah umur kami ini sampai pada saat kematian, yang mana saat dan waktu kematian itu Engkau rahsiakan daripada kami, ya Allah. Maka jadikanlah sakibaki umur kami dapat buat baik, ya Allah. Dan tolong kami untuk meninggalkan segala kejahatan dan kemaksiatan, ya Allah. Tolonglah kami, ya Allah, untuk kami tinggalkan kejahatan dan kemaksiatan, ya Allah. Tolonglah kami, ya Allah, untuk kami buat baik, ya Arhamar Rahimin. Kami bukan tidak mahu untuk menjadi orang baik, tetapi kami tidak mampu, ya Allah. Kami mohon, tolonglah kami, ya Allah. Tolonglah kami, ya Allah. Tolonglah kami, ya Arhamar Rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum.